Selamat petang. Saya selepas 12 tahun bersama-sama dengan Parti Keadilan Rakyat, saya merasakan diri saya dibuang macam itu saja oleh Anwar Azmin dan rakan-rakannya. Satu perjuangan yang mereka katakan perjuangan memerdekakan negara ini dan rakyat, tetapi itu adalah hanya kata-kata indah mereka kepada rakyat untuk meyakinkan rakyat dengan alasan bahawa mereka sebenarnya hanya mau pergi ke Putrajaya sebab mereka sudah pun begitu biasa merompak negara ini. Kita semua tahu bahawa retorik Anwar itu hanya sekadar mau jadi Perdana Menteri dan beberapa rakan-rakannya seperti Azmin Ali Saifuddin dan beberapa orang lagi hanya untuk menjadi menteri-menteri kabinet sahaja. Dan ini sedang berlaku di negara ini pada satu masa di mana Anwar tidak berani menjawab tuduhan-tuduhan yang dilemparkan terhadapnya dan pada masa yang sama mau melarikan diri daripada kebenaran. Kalau Anwar mau menjadi seorang Perdana Menteri, dia harus berani berhadapan dengan kebenaran. Seorang yang mau menjaga negara ini mestilah seorang yang berani menghadapi apa saja cabaran dan dugaan. Tetapi apa yang berlaku adalah Anwar Ibrahim tidak berani memberikan setitik darah. Tetapi beliau mau menjadi Perdana Menteri. Beliau tidak mau membersihkan namanya sendiri. Tetapi beliau mengatakan beliaulah orang yang seharusnya menjadi Perdana Menteri. Dan setiap hari beliau membuat serangan-serangan terhadap kerajaan yang sedia ada ini dengan beberapa rakan-rakan beliau yang pakar dalam internet dan juga IT, dan mereka menggunakan ini semua untuk menundukkan mereka-mereka yang bersuara lantang ataupun menentang mereka dan mereka-mereka yang membuat kebaikan kepada negara ini. Kita semua tahu bahawa kebelakangan ini saya menjadi sasaran mereka selepas saya berkompromi dengan Datuk Zaid Ibrahim dan saya menyokong Datuk Zaid Ibrahim untuk jawatan Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat. Datuk Zaid menentang saudara Azmin Ali dan juga saudara Mustafa Kamil Ayub. Ketiga-tiga orang ini mempunyai watak yang tersendiri di antara mereka. Apabila Datuk Zaid bertanding, saya menyokong penuh dan saya menjadi target grup Anwar Ibrahim, di mana Anwar sendiri sebagai seorang yang mengatakan dia ketua umum tetapi dia hanya memilih untuk menyokong Azmin Ali. Apakah sebabnya Anwar mau menyokong Azmin Ali sahaja? Jadi ini semua berlaku dan kerana itu hari ini saya terkeluar dan dikeluarkan daripada parti. Sebelum saya keluar ini, saya telah tiga kali dicabar oleh Anwar apabila saya membawa masalah-masalah yang seharusnya saya membersihkan dalam parti. Saya berbincang dengan beliau, beliau mengatakan kalau awak tak senang hati, awak boleh keluar dan masuk Barisan Nasional. Saya ini selepas 12 tahun bersama-sama beliau, bukan sekali dikatakan begitu oleh beliau, tetapi tiga kali beliau katakan. Saya ini bukan seorang fanatik, tetapi saya lahir sebagai seorang Hindu, sebagai seorang India, dan menjadi tanggungjawab saya menjaga bukan sahaja semua rakyat Malaysia, malah bertanggungjawab kepada orang-orang India juga. Jadi apabila saya bertanyakan tentang masalah kuil Tokong Siman di Bukit Kasing, Dato' Sri Anwar kata tokong itu tak selamat kerana bukit itu tak selamat. Apakah kalau bukit itu tak selamat, kenapa 100 lebih rumah di situ tidak dikosongkan dan 100 lebih rumah di pinggir bukit itu didiami tetapi Anwar tidak mau, hanya mau menutup Tokong Siwan itu? Jadi ini jelas menunjukkan kalau tokong itu berat 2,000 tan, kita boleh memperkuatkan bukit itu ke 4,000 tan. Itu pun kalau dia ada niat mau melakukan sesuatu. Beliau melaungkan tentang pelbagai kaum, menyokong semua orang, menyatu padukan sebagai satu keluarga besar Melayu, Cina, India. Tetapi dalam dirinya, beliau adalah seorang yang menentang mereka-mereka yang bukan Melayu dan beliau menggunakan cara-cara yang paling tersembunyi
untuk menundukkan mereka-mereka yang menentang beliau dari dalam parti. Jadi bukan saja tokongnya besar, pentadbiran Kedah. Apabila saya bincang dengan beliau, beliau marah dan katakan yang sama juga. Sama juga di Kerajaan Negeri Selangor. Beliau menggunakan segala ekonomi yang ada di Kerajaan Negeri Selangor itu kebanyakannya untuk kepentingan diri dan politik beliau sahaja. Mereka mewujudkan PIKOM di mana beberapa orang tertentu sahaja yang mendapat faedah daripada PIKOM. Beliau menggunakan Kerajaan Negeri Selangor untuk memberi 15 juta kepada PIKOM dan rakan-rakan beliau setiap kali datang ke Kuala Lumpur membuat klaim kepada PIKOM. Bila 15 juta habis, lagi 15 juta akan ditambah. Dan inilah caranya mereka menipu rakyat. Mereka katakan mereka berjuang atas dasar memperkuatkan dan memperkayakan dan membangunkan rakyat. Tetapi apa yang mereka lakukan adalah sebenarnya untuk memperkuatkan politik, mereka akan buat apa saja. Inilah Anwar Ibrahim. Kalau Muammar Gaddafi daripada Libya sekali saja menggulingkan dengan kekerasan tentera kerajaan Libya yang dulu menjadi presiden dan telah menjadi presiden Libya selama 30 tahun, bila rakyat Libya kata kepada beliau, beliau supaya mereka tuntut beliau turun sebagai presiden, beliau menggunakan helikopter gunship untuk tembak rakyat beliau. Ini Dato' Seri Anwar yang 12 tahun susah payah dia hari-hari siang malam tidur, mimpi pun mimpi menjadi Perdana Menteri ini. Orang macam ini yang kena pukul, dipenjarakan, ditahan bawa ISA, menjadi Perdana Menteri akan 10 kali lebih jahat daripada Muammar Gaddafi sendiri. Jadi saya menyeru rakyat Malaysia, sedarlah, jangan menjadi seperti saya. Tahun 2004 saya tinggalkan Parti Keadilan Rakyat untuk bersama-sama dengan keluarga saya membangunkan kebun sayur saya di Bukit Logik. Tetapi tahun 2006 Anwar berjaya pujuk saya untuk kembali memperkuatkan perjuangan orang-orang India dalam Parti Keadilan Rakyat. Saya kembali 2006 selepas Anwar menjanjikan bahawa beberapa rakan-rakan beliau yang bekas ahli-ahli UMNO itu tidak akan mengganggu pluralisme yang ada dalam Parti Keadilan Rakyat. Tetapi itu tidak berlaku. Rakan-rakan beliau, Azmin Ali, Saifuddin, Johari Abdul, mereka semua tamak kuasa. Mereka memperkecil-kecilkan lain-lain rakan-rakan. Jadi kali kedua saya keluar pada tahun ini. Ini sebila saya keluar dari Parti Keadilan adalah satu masa yang begitu pahit untuk saya. Tetapi apa nak buat, seorang yang mengkhianati perjuangan rakyat. Dan bukan saja dia mengkhianati rakyat, tapi mengkhianati saya yang memberikan 100% kepercayaan kepada beliau. Kalau saya sendiri sama seperti Anwar Tahir, Hezam dan ramai rakan-rakan lain seperti Dato' Zaid Ibrahim, kami semua ini bukan saja diperbodohkan, malah diperkecilkan dan dihina oleh Anwar dan rakan-rakannya. Saya harap bahawa rakyat jangan tertipu dengan mereka. Marilah kita semua bersatu. Apa saja yang ada, pentadbiran yang ada, kerajaan yang ada itu, kita cuba bermuafakat dan mendapatkan yang terbaik untuk rakyat. Saya harap negara ini tidak tertipu oleh Anwar Ibrahim, sama seperti penipuan September 16 di mana saya juga menjadi salah seorang yang diminta oleh Anwar untuk runding dengan ahli-ahli parlimen dari Barisan Nasional. Anwar menawarkan jawatan timbalan Perdana Menteri kepada seorang ahli parlimen dari Barisan Nasional yang belum sampai umur 40 tahun. Inilah cara Anwar berpolitik, sanggup menjanji apa pun asalkan dia menjadi Perdana Menteri. Negara ini akan merasakan hangat Anwar hanya selepas Anwar menjadi Perdana Menteri. Jadi jangan kita tertipu atau jangan kita leka. Marilah kita buat yang terbaik untuk negara ini dengan bersatu menentang mereka yang menggunakan cara paling salah mengambil alih satu kerajaan. Jadi saya harap kita bersatu. Itulah sedikit sebanyak dari saya.